There are not many men like yourself working for a British bank, which is why we... Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. Hari ni kita nak tengok trailer terbaru iaitu Dawn Raid, sebuah filem arahan Bron Palare, mengisahkan tentang sejarah Malaysia kalau silap. Zaf tak tahu ni adalah, mungkin ni adalah filem adaptasi yang sebenar. Mengisahkan tentang macam mana Malaysia mendapatkan kembali syarikat Guthrie kot. Zaf tak tahu, mungkin salah. You guys tolong betulkan kat komen bawah. And ramai yang cakap tentang filem ni. So, jom kita saksikan trailer terbaru Dawn Raid. Let's go. Peter Sutcliffe, the Yorkshire Ripper, who was today sentenced to life imprisonment for the murder of 30 women. Behalf of all Americans, I welcome you and your family to the United States. This first London marathon, even before it started, is surely all... It's on from the violent disturbances in the streets of London, which shocked... You cannot be serious! That boat on the line! I, Charles Philip Arthur Jordan, take the Diana from world's first 24-hour stereo video music channel. There are not many men like yourself working for a British bank, which is why we feel you're suitable for the job. What if I turn down this offer? Then you can forget about calling yourself a Malaysian. Ever again. Who do I have to kill? Besides the PM, the Finance Minister, and the Chairman of PNB, the only ones who know about this operation are sitting in this room right now. The head office has sent down word and the flavor of the day is... That we consolidated. Let us talk. We'll deposit money from a fund that doesn't exist into an account nobody knows about. In a bank we've never heard of, in a country we've never set foot in. Our job is to mobilize the funds and secure all the major shareholders. Are you selling? So you are telling me that you need 1 billion ringgit? In cash. So. Money we're carrying around Europe. Do you know how many rules we will break? Yes. And what if things go wrong? Khalid. Well, I haven't heard from Tansi. Well, I don't have the answer right now. Evelyn, execute. Failed the Rakyat's money. You are aware of that, right?
Okay. So that was it. Don Reed, the hands that rattled the queen. Okay. Comment lah tentang trailer ni. Dari segi quality, okay. Dia agak kena lah dengan Zafkar tak silap dia around 1981 kot. So dia punya setting dia memang on point. Dah tengok macam background dia okay. Cuma ada certain times tu macam kenapa dia blurkan benda ni kan. Mungkin sebab CGI dia tak tahu apa, mungkin dia blur kan. So dari segi trailer dia, Zafkar rasa macam half of the trailer kita boleh faham apa yang dia cuba maksudkan tentang filem ni. Tapi another half macam terlalu dragging. Dia macam kenapa dia tunjuk benda-benda ni semua kan. Dia tak ada something yang untuk kita, bagi clue kat kita, untuk kita tahu cerita ni tentang apa. But then it's a good thing sebab membuatkan kita lagi nak tengok filem ni. Cuma okay, dragging kot filem, trailer ni agak lama. 4 minit 25 second. Yo, lama gila. Bagi Zaf lah, Zaf memang bila tengok trailer ni, tengok dengan Shahizi Sam, dengan pelakon perempuan dia lagi. Yes, Zaf berminat untuk tengok filem ni. Cuma tak adalah excited as I was macam tengok trailer Bohemian Rhapsody. Tapi mungkin sebab Zaf, mungkin trailer dia agak blur sikit lah. Kita tak nampak apa Zaf. Kita faham yang filem ni tentang 4 orang tu cuba mendapatkan balik syarikat Gatre tu dari sinopsis lah. Tapi kita tengok trailer ni agak blur lah. Mungkin half of the trailer mungkin berceritakan tentang tu, tapi another half macam tak ada guna-guna. Tapi it's okay. It's a good satu level yang agak tinggi lah juga dia nak letak. Sebab kita kat Malaysia ni filem-filem tentang macam ni lah, Dawn Raid, dulu kita ada Hati Malaya, semua tu filem-filem macam tu susah nak dapat audience lah untuk dalam Malaysia ni. Aku pun tak tahu kenapa, tapi aku suka cerita-cerita macam ni. Mungkin dari segi acceptance dan juga perspektif penonton Malaysia satu. Dan mungkin filem-filem sebelum ni kualiti dia agak rendah. Dia tak segah sekarang ni. Tapi mungkin Buran Falare cuba mengembalikan balik genre filem macam ni. Dan mungkin kualiti dia lagi berkali ganda, lagi hebat daripada filem-filem dulu. Mana kita tahu. So, apa pandangan you guys tentang trailer terbaru Dawn Raid, The Hands That Rattled The Queen? So, tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Zaf. And jumpa lagi pada Zaf Long yang akan datang. Thank you.